Sudahkah anda mula menabung untuk masa depan? Cash Builder ada penyelesaiannya. Pelan simpanan yang boleh disesuaikan untuk semua keperluan. Terima bayaran tunai sehingga RM10,000 setiap 2 tahun. Terpulang kepada anda bagaimana hendak menggunakan wang ini. Pindah secara automatik ke dalam akaun tabung haji anda bagi perjalanan haji atau umrah, rancang untuk pendidikan anak-anak anda atau pergi bercuti ke destinasi impian. Mulakan simpanan anda hari ini untuk memenuhi impian hidup.